gulai tempoyak, ikan mayung, doyan busuk, tebuk ditupe. Raya ni awak teringat kampung. Apakan daya hajat tak sampai. Budak-budak bermain pistol. Pistol ditaruh dalam gerobok. Kalau hendak beraya betul-betul, makan ketupat sampailah gemuk. Masak lomak cili api. Campur dengan daun turi. Tahun ni Kuala Lumpur tak sopi. Hai, payah hidup pencuri. Nyimpan jenang nang jerutin. Ngesuk arep digawa maring surah. Keluputan kula lahir batin. Salah silap jalup di Ngapura. Pasau dikunjung membeli selau. Dimasak pedas bersama terung. Pilunya hati bagai dikelau. Tahun ini raya masih berkurung. Wah cakap lu, wah tak tahu. Tapi wah tipu sama lu. Raya jangan buat tak tahu. Ampau ada, kasih wah dulu. Nasi kandang, kedai mama. Anak mami jual pasbok. Lepas raya usah duk teriak. Kalau ceti mai ikut dapur. Beli baju sedondon sewarna. Rasakan sama si buah hati. Tidur malam asyik endak lena. Mau sambut raya bagai mau mati. Pagi Ahad ke Pekansari bersama rodong membeli patin. Jangan okma bersusah hati. Jaga diri raya bebas COVID-19. Biskut semperik si kuih raya. Mari dimakai di tepi pada. Tahun ni tak boleh kelik raya sebab COVID tak kurang-kurang. Pi aluk start terketak-ketak. Lapak perut nak makan kuih pau. Macam mana saya tak ketak? Kena paksa nak bagi ampau. Terima kasih, Bel. Kak, makan tupak di kampung penarik. Makan lemang di Kuala Berang. Susah hati Kak pun tak boleh balik. Sebab COVID raya di perantauan. Nasi dagang negeri Terengganu. Lauk gula, ikan raya. Ingat hati nak raya Terengganu. Nak buat guana, SOP orang tak jaga. Silakan kali. Bujang senang si boyak gau. Main di sungai, si berona. Puasa dah full, bukan yok-yok. Selamat beraya, selamat berjarah. Beli puluit kat nak pokok getah. Sakit lutut pergi jumpa Tok Batin. Raya PKP tetaplah meriah. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Amin iman, takwa, patient, peace, joy. Love, health and wealth today. They need a permanent place to stay. I give them your address. Hope they arrive safely to celebrate Aidil Fitri with you. May Allah bless you and all your family in this 50 session. I like to wish my Muslim colleagues a Selamat Hari Raya Aidil Fitri. Kami dari Sirim STS mengucapkan Selamat Hari Raya Aidil Fitri.